asik-asik dia. Yes. Pam, pam, jangan tak pam. Ada gaya lah bang. Yeah. Biasa mancing kolam ke bang? Biasalah kat KL ni mana lagi nak mancing kolam je. Hentikkan rod. Wah, terbaik. Jap eh. Jap, jap, jap. Macam fall hook ke? Macam fall hook ke? Memang fall hook. Memang fall hook. Okay, bagaikan.